di pasar ikan. Muhammad bin Daud. Sangat bagus. Oh, gede-gede ikan itu. Pasar ikan. Ada kembung, sah? Kembung. Kam ada? Kam sari. Satu kilo. Kam apa? Mandiri kam apa? Kena hasil kam sari apa? Di buat kilo nanti. Ini pasarnya. Tempat pemotongan ini. Ada udang. Sardin. Piting. Wah, mis. Carikan. Carikan duyung. Hai. Bye bye. Kese bye Chico. Kese bye Sab. Ramadan Mubarak. Alaikum. Ramadan Mubarak. Alaikum. Waalaikumsalam.